Amanah susah. Amanah kena buat. Jangan harap keajaiban pada amanah. Apa jua amanah kena sanggup. Dia nak ajar pada kita. Sekarang, apa amanah yang Allah bagi pada kita? Ada orang yang amanah Allah Ta'ala bagi pada dia. Nama dia isteri. Nama dia ibu. Nama dia bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunia wa din Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuan Pengacara Majlis yang saya hormati Datuk Ashraf Mukhlis pada yang saya muliakan Tuan Penghulu, Tuan Arif bin Omar, Tuan Laila, Cik Afandi, Cik Nizam, Cik Robani, Cik Yusuf, Cik Ramli bin Sagap. Dulu saya ingat lagi waktu saya duduk di Felda Bersawak satu ada naik qadi namanya Ustaz Jalil bin Sagap. Ah ha, baru malam ni saya jumpa balik Ramli bin Sagap. Ya, Ustaz Jalil bin Sagap. Orang Banjar, Kulaan Niring Napaan Takureng. Ah. Ha, Makasih kepada semua penganjur yang terlibat dalam program kita pada malam ini mudah-mudahan usaha kita diberkati, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah tuan-tuan, tuan saudara pengacara majlis dia jual pantun. Saya pun kena beli lah pantun itu. Papan beranda hujungnya merah, bakal mercun di tengah hari. Pada anda kalaulah saya marah ibarat meracun diri sendiri. Nah, itu tuan-tuan tu -tuan, cerita Musang Janggut tuan-tuan. Pantun daripada filem Musang Janggut. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan, insyaAllah pada malam ni, kita cerita santai-santai lah tuan-tuan. Sebab, saya pun tak pun terhenti lagi tuan-tuan bercakap. -tuan, pada hari Rabu lepas, Minggu lepas saya di TV Al Hijrah siaran langsung. Hari Kamis besoknya saya di Teluk Intan. Kemudian hari Jumaat saya di Melaka juga saya lupa. Sampailah hari ini saya ingat malam semalam saya ceramah di Perlis. Malam tadi di Perlis. Pagi tadi saya di DBKL Kuala Lumpur. Malam ni dengan tuan-tuan. Besok pukul 9 pagi di Batu Gajah Perak. Malam besok saya di Kuala Kerai, Kelantan. Jadi pusing sana, pusing sini tuan-tuan. Kadang-kadang tidur tak ada tidur, rehat, tak ada rehat. Modal nak ceramah pun tak ada, ilmu tak banyak. Jadi kita cerita senang-senang je bagi tuan-tuan boleh faham tentang Israq dan Mi'raj. Pertama. Tuan-tuan yang saya muliakan. Perjalanan Nabi naik ke langit. Yang Nabi naik buruk ialah perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram pergi ke Masjid Al-Aqsa. Kak Leha, oi. Bukan buruk tu bawa Nabi naik ke langit. Sebab ada orang faham, Nabi Muhammad naik ke langit, naik buruk. Yang naik buruk tu daripada Mekah ke Palestin. Ayat yang adik kita baca tadi tu. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram di Makkah ila al masjidil aqsa di Palestin. Yang itu yang naik buruk. Yang naik ke langit tu, itu bukan buruk lah. Dia dipanggil Ma'arij. Dia dipanggil Mi'raj. Sebab tu nama dia Isra' dan Mi'raj. Mi'raj tu maknanya tangga. Jadi malam ni kita dapat Mi'raj menjadi lah. Apa yang kau faham ceramah Ustaz Kazim tadi? Mikraj tu tangga. Habis tu? Yang tu je aku faham. Lepas tu aku balik. Kalau mikraj pun tak dapat, leceh lah tuan-tuan. Apa yang abang Ustaz Kazim kata apa ceramah tadi abang? Kira apa yang dia cakap tu jelas lah. Terang lah. Yelah dia kata apa. Kira terang lah apa yang dia cakap tu. Jelak lah. Yalah apa kata dia kira terang lah. Rupanya dia tidur kat belakang dalam gelap. Dia seorang yang terang tak ni. Jadi dapat me'erat cukup. Me'erat itu perjalanan naik ke atas Nabi naik tangga ke atas. Bukan buruk dah di atas tu. Ha, ni bagi clear nombor satu. Sebab ramai yang keliru di sini. Jarak di antara Masjidil Haram Mekah ke Masjid Al-Aqsa 1260 km. 1260 km. Jarak dia lebih kurang 1000 km lebih. Kalau jalan tuan-tuan sebulan baru sampai. Maka pada masa itu bila Nabi cakap dia balik daripada Masjidil Haram balik daripada Masjid Al-Aqsa memang orang Mekah hentam Nabi ada ke pergi malam balik malam seribu kilometer apa itu dia jangan tuan-tuan tanya pula ustaz orang Mekah tu orang Perak ke tidak saya translate bahasa parit tuan-tuan sebab kalau berjalan kaki naik unta ni sebulan Tiba-tiba Nabi kata, aku baru balik. Eh, biar benar ni. Ha, itu yang dia menuduh Nabi ni gila. Sebab tak sampai kepada pemikiran mereka tu. Sekarang, tak heran tuan-tuan. Nanti saya balik ke Ipoh, orang tak heran. Sebab saya bukannya berjalan kaki. Saya naik kereta saya. Habis ceramah, pukul 3 pagi, pukul 5 sampai lah. Eh? Tak ada masalah. Sekarang kapal terbang, kalau jet pejuang tu, laju dia 1,600 km sejam. Sejam dia boleh sampai lah. Kalau naik mas, 950 km sejam. Kalau naik kapal terbang kecil sikit, firefly tu, 450 km sejam sudah sampai. Jadi apa yang herannya tuan-tuan? Sekarang dah tak heran dah. Kalau perjalanan sebab manusia boleh pergi dengan sekejap Dengan teknologi yang ada sekarang Ada satu orang Dia jemput saya ceramah Jemput pula Hari ni nak, hari ni Minta hari ni nak, mana mahu ya? Nak jemput ni jemput lah 2-3 bulan awal penuh jadual tak boleh tuan. Saya ni ada siaran radio, siaran langsung. Tak boleh. Saya nak pergi ke Kelantan dari Ipoh, tak ada flight. Lagipun saya habis di radio jam 5 petang. Saya tak boleh nak pergi ke KLAI ambil flight. Memang tak sempat ceramah pukul 8 malam, tak sempat. Tak apa ustaz. Akak edak air. Tak payah hedah lah kot. Habis ceramah kan hedah. Ha uh -ha. -uh. Rehat dulu. Bidadari, dari semua. Uh, ha, tak payah hedahkan air. Kang dia ganggu saya ceramah pula. Tuan-tuan tak tumpu. Yang mana tak dapat, cukup tu kat aku tu. Yang dalam gelap langsung tak dapat. Mana boleh dia orang je. Nampak? Uh, ha, jadi, biar semua jangan hedahkan. Puas hati. Kita dengar ceramah. Kita dengar ceramah. Ha, okay, habis kotak tu last. Ha, last edaran dia. Jadi abang-abang yang belum dapat, harap sabar ya. Ha, okay. Habis lah? Ya? Ha. Okay, bye-bye. Ha, okay. Just semua dikenal, insyaAllah. Baik. Dia kata dekat saya, tak apa Ustaz, saya ambil Ustaz dari Ipoh, kita pergi ke Kelantan. Saya tanya naik apa? Naik jet. Saya pun kata bila dengar naik jet, saya kata okey, on. Setuju lah naik jet Pak Long. Oi. Bila saya sampai di airport Ipoh, saya tengok orang putih tunggu saya dekat jet. Dia dia pergi dekat saya, dia sibuk nak ambil beg saya. Saya kata dekat dia, tak apa, tak apa, saya bawa beg. Oh, dia kata, ini duty dia. This is my duty. Saya kata, bila lagi orang putih nak bawa beg aku? Mampir-mampir lah, ambillah beg, beg. Bila naik atas kapal terbang tu, rupanya ada permugari seorang. Dia main tanya dekat saya, Datuk nak makan apa? Kita ada behon, nasi lemak, mie goreng. Saya kata bihun lah. Minum. ah minum buat amin sudah. Dia pun letak-letak kat saya. Saya nak elok nak makan. Datuk kita nak sampai dah. Lah. Aku baru nak suap. Hang dah habis balik dah. Setengah jam. Ipoh kota baru setengah jam. Jet. Naik turun. Lah. Saya tanya pada orang yang tuan punya jet tu. Datuk ni beli jet ni nak pergi mana? Dia kata dia, dia ada bisnes dekat Afrika. Dia nak pulang projek dia apa semua dia senang. Oh. Saya tanya boleh sampai Afrika? Kapal terbang kecil je. Ya? Dia kata jet kecil ustaz tapi enjin besar. Boleh sampai. Oh, InsyaAllah. Kadang-kadang ustaz saya nak pergi sembahyang Jumaat dekat Mekah. So saya pergi lah. Habis semayang, saya balik ke Malaysia. Astaghfirullahalazim. Dia buat Mekah dengan rumah dia tu macam kita dengan masjid kita. Pert Pagi pergi semayang. Jumaat habis-habis semayang balik. Kalau tuan-tuan dia baru beritahu, dekat subuh dia dekat sini. Datuk sihat, sihat. Petang jumpa dia. Datuk dari mana? Dari Mekah. Semayang Jumaat di sana. Wah. Kompong gila orang tuan ni. Gila apa dia naik jet. Laju gila. Gila pun tak laju macam itu. Subhanallah. Orang kaya. Tuan-tuan, oh, kalau ada jet sendiri senang. Pilang kawi. Saya pun, tuan-tuan, masa saya sakit jantung orang itu kan. Di Kelantan. Lima hari duduk lewat. Nak balik Ipoh. Saya suruh... PA saya pergi beli tiket ke Petro Kita balik Kota Baru, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur Ipoh naik kereta. PA saya kata, Ustaz tak payah beli Ada orang hantar helikopter. Untuk bawa Ustaz balik ke Ipoh dari, dari Kota Baru. Alhamdulillah. Saya pun naik ambulans. Dia pun hantar sampai kaki helikopter. Saya tanya pilot dia. Kapten orang ni dia kasih terus ke helikopter ni? Eh, dia kata, tak lah. Kami ambil Ustaz hantar, kata kami balik Subang. Oh, ingat dia kasih terus. Kalau dia kasih terus, senang. Tuan-tuan, saya landing kat situ. Senang, oh, entah lah. Nah, Habis-habis syarama, bye-bye, balik. Entah. Allah, tuan-tuan. Eh. Ni teknologi. Allah Ta'ala memuliakan Nabi Muhammad. Dengan satu kehebatan yang sangat hebat Nama dia Israq dan Mi'raj Susahkah pada Allah? Tak Sebab? Sebab Allah maha besar Sebab itu Allah mulakan dengan perkataan Subhanallazi Maha suci Allah Yang memperjalankan Maha hebat Tuhan Habis itu kenapa ada orang tak percaya Ustaz? Israq Mi'raj sebab dia bodoh. Kenapa dia bodoh Ustaz? Sebab dia rasa dia besar. Dia tak rasa Allah besar. Yang besar Allah, yang kecil kita. Janganlah bandingkan kekuasaan kita dengan kekuasaan Allah. Allah tu Maha Besar. Sebab tu bila kita isteri kita melahirkan anak kita, kita azan perkataan pertama Allahu akbar Allahu akbar Allah maha besar Allah maha besar bila anak kita melahirkan cucu kita menantu kita azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar tu batuk pak mertua tu takbir raya dul Takbir raya dengan azan pun dia tak kenal. Tanya. Kita ni kalau nak azan tuan-tuan kalimah mulia syiar. Azan lah lah elok. Tuan-tuan Bilal azan lah lah elok. Sebab tu je majlis agama, jabatan agama. Dia buat kursus azan. Pergilah. Tadi saya dengar dalam radio tu. Berapa kali dah saya komplain. Azan lah lah elok. Yang duk tarik pun siapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Rasa nak tumbuk radio saya tu Nasib baik radio tu saya punya Kalau radio tu orang lain saya tumbuk Tukarlah muazzin lain Cuba tuan-tuan perhati ada satu radio tu Saya duduk dengar lama dah Saya tegur banyak kali dah Hayo alam Apa ha, ni? Cicik tulang ke apa? Nabi dia pilih orang yang paling bagus untuk jadi azan. Nama dia apa? Abdullah Ibn Maktum. Orang buta. Dia pilih hak paling sedap. Suara kuat. Nama dia Bilal bin Rabak. Orang kulit hitam. Sampai sekarang orang kulit hitam. Semua suara sedap. Menengok Michael Jackson. Kulit hitam. Sedap. Tengok Stevie Wonder. Kulit hitam. Sedap. Tengok Beyonce. Kulit hitam juga. Sedap. Nu, tengok Bonnie M. One way ticket. Nama apa? Eruption ke apa ke nama? One way ticket tu. Dah belum. tu. The... Semua orang negro tu. Sebab tu hari ni kita tak heran orang kulit hitam. Seorang sedap-sedap. Zaman Nabi dulu. Bila berrabah tu. Dia bang tak dia tuan-tuan. Bangun semua orang. Main semayang. Mai zaman kita pula bila meroboh kita dia bang semua orang tidur. Pilih hak terbaik. Kalimah yang pertama sekali kita dengar Allahu akbar. Saat lagi Imam Bilal azan Allahu akbar. Saat lagi bila nak qomat Allahu akbar. Saat lagi bila kita nak semayang Allahu akbar. Allah Maha Besar. Kenapa kita tak tangan macam ini? Kerana dia serenda. Serah diri kepada Tuhan yang maha besar. Allahu Akbar. Aku serah diri kepada engkau, Ya Allah. Itu bandingan dia. Sebab tu polis bila dia tahan kita. Jangan bergerak, angkat tangan. Mak tu nama dia serenda. Cuba tuan-tuan bayangkan polis tahan. Jangan bergerak, angkat tangan. Agak-agak polis buat apa? Berapa ramai yang semayang? Allah. Berapa ramai? Tak dapat-dapat. Itu yang belum masuk bersila lagi. Allah. Dia tampak orang semua. Oh, kita begini. Tak Oi, oh, macam mana ni serenda pada macam itu? Akak-akak janganlah buat macam itu, akak-akak orang perempuan. Macam inilah. Jangan akak -akak Allah. Jangan akak-akak lebih-lebih pula. Allah Akbar. Dengan terlekung-terlekung terbang sekali Jangan. Aku serah diri pada engkau yang maha besar. Maknanya kita yang maha kecil. Allah yang maha besar. Ustaz nak tengok Allah maha besar tu macam mana? Nuh tengok langit. Nengok langit. Tu langit. Langit di atas. Bumi di bawah. Tengah-tengah. Matahari. Bintang bulan. Allah kata apa dah? Al-lazi khalaqas samawati wal-ar. <Syukur> Wa ma Dialah yang menciptakan langit dan bumi Dan apa yang ada di antara keduanya Fi sittati ayam dalam tempoh 6 masa 6 hari Allah Ta'ala sebut Kamilah yang menciptakan langit dan bumi Dan apa yang ada di antara keduanya Dalam tempoh sittati ayam 6 hari 6 tempoh 6 masa Jadi kalau kita belajar tuan-tuan Langit di atas, bumi di bawah Tapi hari ni kita kata bumi ni bulat Bulat bumi tu Jadi kalau bumi tu di bahagian bawah Nama dia Antartika, duk bawah sekali Bu Langit dia di mana? Langit di bawah pula Allah kata langit di atas Kalau dah bumi tu bulat kalau kita duduk di Antartika, bawah bumi tu. Ni kata bumi. Bawah sekali bumi ni, ni ya, bulat ni. Langit dia mana? Bawah. Takkan bumi dia, langit dia atas. Tak nampak langit kami. kami nampak langit juga tu. Macam mana? Nampak, nampak, nampak duduk di bawah. Sebab tu tuan-tuan kena kaji balik tuan-tuan. Banyak benda yang kita duduk belajar di sekolah, kadang-kadang dia tak sama dengan apa yang kita baca dalam Quran. Di sekolah kita belajar bulan tak mengeluarkan cahaya. Dalam Quran sebut bulan mengeluarkan cahaya. Dalam Al-Quran sebut manusia daripada Nabi Adam. Di sekolah kita belajar manusia asal daripada beruk. Siapa sini keturunan beruk? Angkat tangan macam saya. Cuba saya sebut pada tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin hadirat anak-anak cucu Adam yang dimuliakan. Seronok tak? Seronok tak? Cuba saya ubah sikit. Tuan-tuan hadirin hadirat anak-anak cucu beruk yang dihormati. Tuan-tuan memarah, -tuan, baling kat saya dengan M. Nera dapat dia, baling kat saya. saya. Baling kat siapa apa itu yang kita belajar di sekolah manusia saya pada beruk? Saya tak mengaku, saya saya pada Adam, tak tahu kalau tuan-tuan mengaku. Allah kata langit, bumi, tengah-tengah dia. Apa yang ada tu Allah ciptakan. Kalau bumi tu bulat, Malaysia pula duduk di bahagian tengah. Ah, ha, Malaysia duduk di tengah sini. Katul istiwa. Langit di sini ya. Kau macam mana kah? Langit empat segi kah apakah? Kena buat balik tuan-tuan. Kajian balik yang betul. Ambil daripada pakar Islam. Ambil daripada astrologi Islam. Cerita hak betulnya supaya kita tak lari daripada Al-Quran. Baik. Allah Ta'ala sebut langit maha gagah. Tinggi sabaan syidada. Tujuh lapis langit. Satu pun tak ada tiang. Bayangkan kalau langit ada tiang macam mana. Naik ke petobang, tiang. Dia kepada semua penumpang, sila pakai tali keledar, kita akan mengelakkan tiang langit. La tak payah ha? Tak ada tiang tapi tak runtuh. Bi ghairi imad, tak runtuh. Cuba kemah kita ni, tak ada tiang. Runtuh. Besarnya Allah menciptakan langit yang hebat. Soalannya, mana yang besar? Allah ke langit? Allah. Allah maha besar. Langit tu kecil. Langit yang begitu hebat tuan-tuan tak runtuh. Dah lah tak ada tiang, tak runtuh. Tuan-tuan tak akan jumpa dan mendengar dalam berita. Sekeping langit dilaporkan jatuh di hutan perca di Melaka. Kejadian berlaku ketika sebuah satu ceramah diadakan oleh penceramah Ustaz Kazim Ilyas. Ustaz Kazim juga cedera dalam kejadian tersebut. Agak-agak ada berita, tuan-tuan. lahum tak ada ah. Mana ada langit jatuh? Yang ada ni. Bumbung tempat ceramah diadakan jatuh ketika penceramah Ustaz Kazim menyampaikan ceramah. Yang tu ada hal tah. Bumbung jatuh ada, stadium jatuh ada. Langit takkan jatuh. Maha besar Tuhan. Allah Maha besar. Nampak? Adik sambung apa? Allah maha besar. Nampak? nampak? InsyaAllah jadi penceramah satu hari nanti. Tak usah tengok pada langit lah. Tuan-tuan kot, tuan-tuan dongok ke langit tu lengoh. Habis itu, tu, nak tengok Allah maha besar tu ustaz. Tengok pada siapa ustaz? Tengok pada diri kita. Tengok pada diri kita sendiri. Besarnya Tuhan. Macam mana ustaz? Ni nama dia air mineral bidadari-bidadari tadi, tuan-tuan, duk bawa 4-5 kotak air mineral. Yang dapat air mineral tu semua dapat bangga lah. Oh, nak minum tak gamak, Ustaz Kazim tegur lah. Letak kat bawah juga lah. Minum lah kat leha, tak apa Saya tak marah eh. Minum lah. Ada yang minum sorok-sorok. Waktu Ustaz Kazim tengok dia, dia diam. Bila Ustaz Ghazir tengok pula sini, kesian lah. Minum lah. Tak ada yang saya marah. Ha? Eh. Paksa apa dia orang ambil air tadi? Paksa nama dia air mineral. Cubalah dalam botol tu air mani. Agak-agak dia orang ambil tak? dari nak edar pun tak gamak. Okey, edarkan air mani kat dia orang eh kata naik pengurusi kita, pengurusi kita. Dia orang pun edah lah, terketa-keta-keta edah. Ayah apa ni ya? Ayah mani. Cuba apa-apa pergi beli kat balang di bawah tu. Ada air sirap, air jagung di bawah Tiba-tiba satu balang air mani. Jenuh buat kempen, tak ada siapa beli. Air mani, air mani. Air mani, air mani. Tobak lahum tak laku tuan-tuan kenapa tak laku? Hi. Hmm. Hei. Hi apa hi? Hi itulah kejadian kita. Hinanya kita ni tuan-tuan. Kita sebut hi. Ha. Kalau hingui. Ai apa tu? Hingus hi nampak. Ai apa ni? Ai mani hi. Ada tak orang sebut? Ai apa ni? Hingus. Em jarang tuan-tuan. Dia semua i belaka tuan ni. Itulah asal kita, air yang tak laku, air yang hina, air yang orang pandang jijik, tapi Allah Taala jadikan kita nama dia manusia. Kenapa yang kita nak belagak? Kenapa kita nak sombong? Kita pun daripada benda-benda tu. Satu. Lepas ni jangan sombong dah. Ingat yang itu tak sombonglah kita. Sebab itu ayat tentang nutfatin ini berulang kali Allah Taala sebut dalam Quran. Min nutfatin amsyajinnabtalih fajalnahu samian basira. Berulang-ulang kali Allah kata ai hina ai hina ai hina ai benih ai benih. Supaya apa diulang banyak kali dalam Quran? Supaya kita insaf jangan berlagak. Kamu asal daripada air yang orang tak mau dua asal daripada air tiba-tiba jadi orang oh dahsyat Allahu akbar macam mana Allah taala boleh buat asal daripada air boleh jadi orang cuba tengok malam ni tak ada siapa muka serupa lain muka hidung tak sama telinga tak sama mata tak sama gigi tak sama Bukan setakat di Felda kita. Di seluruh dunia. 7 bilion orang. Muka berbeda-beda. Macam mana Tuhan boleh buat? Daripada air, tak sama seorang pun. Bukan setakat muka tak serupa. Suara pun tak sama. Cuba tuan-tuan cakap malam ni semua suara. Eh ni suara Haji Dola. Eh ni suara Kak Gaya ni. Eh ni suara Ustaz Kazim ni, ah ini suara Encik Ramli ni. Oh ini suara Encik Raz. Oh. Kalau serupa pun tak boleh serupa semua dia. Tak boleh serupa semuanya. Kilauan bintang berkelip-kelip di langit tinggi dan cahaya menari-nari di subuh sunyi. Azura. Nak faham tak? Faham sudah tak? Macam pernah kena dengar. Dengar suara Ustaz. Mana dengar Ustaz? Okey. Mari menyusun seroja bunga seroja. Dia tak boleh jadi semua tak? Ustaz, pergi Ramli sikit Ustaz. Kalau jodoh tak ke mana. Ustaz tu pergi Ramli gemuk tak? Pergi Ramli kurus Buat piramli kurus pula Ustaz boleh. Tuan-tuan ha, nak piramli bila pun tak apa. Rupa kamu yang cantik. Mata kamu yang bulat Membikin pemuda jadilah gembira Atau ha, waktu tengah kuih entah. Ustaz, Ar-Azmi sikit Ustaz Di bawah bulan Purnama Di waktu malam nan sunyi Hatiku merasa riang M nasi satu ustaz. Dengarkanlah. Haji Bakir ustaz. Kalau urat ini bertemu urat dengan urat ini. Cikgu Murni nak kahwin dengan orang kaya. Nampak tu tahu. Itu Haji Bakir pula. Dia tak boleh jadi semua sama. Hebatnya Allah tu. Tu sebab dia Allah maha besar. Jadi kalau Allah begitu besar. Apa susahnya dia nak bawa Nabi Muhammad naik ke langit. Boleh faham? Kita kecil. Allah besar. Dia ambil Nabi Muhammad naik ke langit. Selesai Ustaz lah. Eh hey Ustaz, Nabi Muhammad tak pakai baju angkasawan ke? Engkau tu yang sawan. Kalau Nabi pakai baju angkasawan, di mana Allah wakbarnya? Dia tetamu Allah, tak payah. Dia ada keistimewaan. Sebab tu saya tuan-tuan Dapat dua air mineral Kak Leha satu je Kak Leha tak dapat gelas Saya dapat Saya dapat meja tuan-tuan Ada sejadah lagi atas ni Saya dapat kerusi Tu, mula-mula bagi kerusi tu Itu kalau saya ceramah tegak Tentang begini tentang, tentang. Woo, Saya sampai-sampai Saya tengok kerusi Apa-apa kerusi ini kursi pengantin tuan-tuan oi. Saya kalau ceramah tegak macam tak menapas tuan, -tuan oi. Tu. Tuan, tuan tak dapat kursi tu. Sebab saya tetamu. Sebab tu saya dapat mikrofon. Saya ni tetamu sebab tu ada kamera tiga suluh muka saya, kipas dua. Nampak? Kalau semua dapat mikrofon, siapa tetamu? Nabi Muhammad tu tetamu Allah. Maka dia kena lebih daripada kita. Maka tak payahlah angkasawan pakai jet Apollo lah. Roket ke jadah apa. Heran hari ni. Dia guna kepala otak dia. Tuan-tuan yang saya hormati. Saya datang dari Ipoh. Nah, ha? Saya dari Perlis malam semalam. Tukar dreba. Tukar kereta. Yang tak bertukar saya. <laughs> kereta tukar. Driver tukar. Main ke sini lain pula. Naik kereta tu pula. Bila saya masuk dalam kereta, semut masuk sekali. Jalan, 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 jalan dia. Ya. Duduk dekat depan cermin. Dia mau ikut sekali. Balik sekali lagi tuan-tuan sampai di Ipoh. Saya turun, dia pun turun dia pergi ke sarang dia. Isteri dia cekak pinggang. Tu yang rampin pinggang semut. Awak ke mana? Melaka. Bila? Pagi tadi. Baliknya, baru saksan. Is gila lah awak ni. Awak tu semut. Pergi ke Melaka. Tak bila nak pergi, nak sampai Bila nak patah balik pula. Awak ni mabuk todi ke apa? Itu kata isteri semut. Kata semut, aku tak berjalan. Aku tak merayap. Aku naik kereta Mercedes. Aku pergi pagi, aku balik malam. Susah kepada semut? Tak susah. Laju ke? Uh. Sekali dia tekan pula, dia tekan minyak tu pula sampai berdiri. Laju gila kereta tu sejauh mata memandang ya betul dia memanglah sejauh mata memandang semut sekali kereta melangkah semut melangkah uh jauh gila pasal dia tu kecil kalau betul abang pergi melaka apa abang nampak ya Allah aku nampak apa Musa Musa ke betul terbangnya bapak betul bang dia tapi tak terbang duduk ke depan tu apa yang abang nampak? Abang nampak stadium Syahalam dan nak roboh dah stadium tu. Tuan-tuan, macam itulah Nabi Muhammad Bukan dia dia berjalan Dia dibawa berjalan Dah Senang bagi faham Tiga Ustaz Saya pergi masjid Saya dengar ceramah ustaz Ustaz yang mengajar di masjid Bab Tauhid mm -hmm. Saya belajar dalam Bab Tauhid Allah tidak bertempat. Allah tak duduk bertempat di sana, di sini, di sana. Allah tak ada. Tapi bila saya dengar Isra' dan Mi'raj, Nabi Muhammad mengada Allah di langit. Jadi soalan saya Ustaz, Allah ni ada di langit ke? Saya belajar di masjid, Allah tak bertempat. Laisa kamislihi syai'un. Allah tak memerlukan tempat untuk duduk, tinggal, diam. Jadi Nabi Muhammad naik ke langit, nama dia Mi'raj, berjumpa dengan Allah Ta'ala di langit. Saya pening, Ustaz tau, Saya pening. Kenapa pening? Pening makan penedol. Tak ada Dia kata Allah tak bertempat, tapi bila Nabi Muhammad naik ke langit, jumpa Allah pula. Itu saya tak faham. Kalau tuan-tuan ada orang tanya macam itu. Tuan-tuan nak jawab apa? Ya tak ya juga. Aku pun tak faham. Sebab tu kita kena belajar betul-betul. Allah dia bukan macam kita. Tuan-tuan jangan -tuan faham pula Allah tu atas kursi. Duk tengok, oh Kak Gayah buat ke bahulu, yalah. Nak sambut puasa, dia tengok. Oh Haji Bidin, Haji Bedin pergi ke Siam. Nikah dua ke? Nampak tak? Nampak tak? Haa, ah, Kak Tipah. Oh, Kak Tipah main lato-lato. Oh. Tuan-tuan ingat Allah macam tu ke? Duk cokoh tengok macam tu. Hei, jangan faham macam tu. Kak Nak, oi. Tuhan bukan duk macam saya ni. Duk tengok. Ustaz Ghazim buat apa? Oh, tidur. Duk Eh? Haa ni Nabi Muhammad main-main jumpa aku-aku kat langit ni Dah Yang Isra' Mi'raj itu ialah Nabi dinaikkan ke Sidratul Muntaha Sidratul Muntaha itu ialah Tempat yang orang lain tak boleh sampai Yang boleh sampai hanya Rasulullah dan disitulah tempat Rasulullah memijak tempat baginda pijak, tempat baginda berdiri untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bukan Allah ada di situ. Boleh faham? Hanya disediakan tempat di sini engkau nak menghadap Allah. Dah. Bukan Allah duk cokoh di situ. Allah duduk atas atas pentas ni, tuan-tuan main naik di atas jumpa dak bukan macam tu. Tempat Nabi berpijak untuk mengada Allah. Kalau tuan-tuan kata Allah duduk di Sidratul Muntaha, maknanya Sidratul Muntaha lagi besar daripada Allah. Kalau tuan-tuan kata Allah duduk di atas arash, arash tu lagi besar daripada Allah. Pasal apa? Kalau tak ada arash, Allah jatuh. Kalau tak ada arash, Allah tak boleh duduk. Kalau tak ada arash, Allah jadi lemah. Tak. Sebab tu Allah bukan duduk di situ. Allah maha besar. Dia tak perlukan tempat untuk dia duduk. Kalau dia perlukan tempat dia duduk, maknanya tempat tu lagi power daripada Allah. Mustahil Allah macam itu. Maka mi'raj itu ialah dijadikan satu platform untuk Nabi mengada Allah subhanahu wa ta'ala yang maha besar. Bukannya Allah duduk di atas arash. Duduk tengok Nabi Muhammad macam itu. Ha, ini kena faham. Sebab ada orang kata itulah dalil. Menunjukkan bahawa Allah ada di langit. Ah oh, Sudah tuan-tuan. Kena jaga-jaga ni tuan-tuan. Hari ini pahaman macam tu banyak. Dia nak menjisimkan Tuhan. Dia nak kata Allah ni macam kita. Tuan-tuan yang saya hormati. Ini benda-benda yang perlu kita perjelaskan. Yang perlu kita perbetulkan. Sebab ada orang yang salah faham tentang Isra' dan Mi'raj. Yang tak mau faham dan tak mau ambil tahu. Dan dia kata, mana boleh naik ke langit tak pakai roket. Mana boleh naik ke langit tak pakai oksigen. Tuan-tuan yang saya hormati. Allah maha berkuasa. Allah tak perlukan apa pun untuk Nabi Muhammad naik ke sana oksigen ke roket ke. Cuma dia ditemani dengan Jibril alaihissalam. Baik dengan segala keistimewaan dia linuriyahu min ayatina tuan-tuan Nabi Muhammad ditunjukkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Satu. Tapi Ustaz, kenapa Nabi Muhammad bila hijrah ke Madinah, kenapa tak ada buruk? Tuan-tuan pernah fikir? Ya? Yang naik ke langit tu, naik buruk lah, jumpa tu, jumpa ni, nampak syurga lah, nikmat macam-macam. Satu malam boleh turun balik. Tapi pak siapa yang pergi ke Madinah dalam peristiwa hijrah? Naik unta. Jalan, jalan, naik unta. Nyorok dalam gua. Datang, labah-labah buat sarang datang orang Quraisy nak bunuh Rasulullah. Nak makan pula datang perempuan Asma bawa makanan hantar dekat Nabi sorok-sorok takut kena bunuh. Dah clear jalan lagi. Ada pula orang bela kambing. Dia tutup tapak kaki Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar supaya orang Quraisy tak nampak perjalanan Nabi. Yang dia orang nampak tapak kambing je. Mana arah Nabi pergi dia orang tak tahu. Nabi tumpang berteduh di kebun orang. Nabi tumpang minum di kebun orang sepanjang perjalanan. Berapa hari baru sampai. Kenapa Allah tak bagi buruk sekali terbang sampai? Kenapa Allah tak bagi malaikat iring Nabi? Macam mana Jibril iring Nabi naik Mi'raj? Ni ada dua perbezaan perjalanan. Satu perjalanan anugerah. Satu perjalanan kebesaran yang Allah bagi khas pada Nabi. Satu mu'jizat yang Allah Ta'ala bagi pada Nabi. Orang lain tak dapat. Maka ianya sudah berbeza dengan orang lain. Tetapi perjalanan hijrah bukan perjalanan biasa-biasa. Perjalanan tugas yang tadi perjalanan anugerah mi'raj perjalanan kekuasaan Allah perjalanan hijrah tugas nabi bila tugas dia kena susah kerja nabi dia kena payah ini tugas engkau sebagai nabi nabi kena hadap dia nak ajar kepada kita amanah susah amanah kena buat. Jangan harap keajaiban pada amanah. Apa juga amanah kena sanggup. Dia nak ajar pada kita. Cuba tuan-tuan tengok. Siapa yang paling tua di Felda kita ni? Saya Felda Gunung Besau satu. Saya masuk Felda tahun 80. Bila saya balik kampung Felda saya, saya tengok kawan-kawan mak saya, ramai mati dah. 70 lebih, 80, 70 tua. Lah. Tinggal berapa orang lagi? Yang hidup, Sulaiman Anang, jiran saya. Yang hidup, Haji Rahman, sekarang jadi imam. Jalil bin Sagab, dah meninggal. Siah Selion dah meninggal. Pak Talib dah meninggal. Mak Amin Gas dah meninggal. Semua saya ingat tuan-tuan. Tinggal apa orang, -orang je hidup. Tu pun kurus dah. Kurus je. Kalau naik tangga ni pun tak larat tau. Kena Parkinson pula. Dia kata-kata-kata-kata tak naik dah. Umur 80. Rumah dua tingkat. Tobat lahum tak naik dah. Duk bawah. Siapa duk tingkat atas? Cucu. Kenapa opah tak naik tingkat atas? Opah sakit lutut. Kalau naik, opah tak turun dah. Kalau dah turun, tak naik dah. Tuan-tuan bayangkan, 80 tahun tak boleh naik tingkat atas. Nabi Nuh 950 tahun. Allah kata dekat Nabi Nuh, buat kapal atas bukit. Bayangkan orang umur seribu tahun, Allah Ta'ala suruh buat kapal. Agak-agak macam mana? Kalau kita lah pikul kayu tu buat kapal, teketak-teketak lah kita hentak. Kenapa Allah tak jadikan sebiji kapal atas bukit? Nah, no? Kapal dah siap. Kau pindah naik atas kapal. Tak. Kau buat. Bayangkan orang tua buat kapal. Kenapa dia buat? Sebab itulah tugas sebagai seorang Nabi. Itulah tugas dia. Dia kena susah. Kena korban. Maka tuan-tuan yang saya hormati. Sekarang apa amanah yang Allah bagi pada kita? Ada orang yang amanah Allah Ta'ala bagi pada dia. Nama dia isteri. Nama dia ibu. Nama dia bapa. Maka berat tanggungjawab ibu dan bapa. Kawin-kawin beranak. Alah. Masa kahwin seronok lah. Masa akad nikah seronok menangis. Mak dia pun menangis, mak lagi kuat. Anak menangis dengan tisu. Yang mak pula ni lap dengan lengan baju. Kenapa yang anak menangis, mak pun menangis? Anak tu menangis sebab cita-cita tercapai. Yes. Bukan senang dapat menikah dengan orang Nigeria. Yes. Ha tu yang menangis tu. Seronok berbenuh rasanya entah ni. Ya mak tu menangis pula sebab apa? Lepas ni teruklah kamu tu nampak tu. Beranak tak tak tahu nak tahu lah kamu nampak tu. Ha tu yang mak menangis tu. Allah masa mula-mula menikah tetamu sedang makan nasi dia tinggal lantok kau lah. aku nak pergi fotografi kata dia. Nak ambil gambar dengan baju panjang-panjang, baju pengantin, ambil gambar dalam ladang sawit Begini awak. Satgi suami sambung. Mini love. Nak hak besar sikit, begini dulu benar. Yang suami pun begini sambung Macam angsa je rupanya. Wah. Wow. Itu hari pertama Kak Lehawai. Lepas tu, Kak Leha, tiga bulan mengandung. Bau badan suami tak boleh. Bau peluh tak boleh. Pening kepala. Asal bangun, muntah. Asal muntah, bangun. Nama dia morning sickness. Bukan morning je. Evening, night, semua sickness belakang ke dapur langsung tak boleh masak apa tak boleh mak mertua dulu masak mak tak boleh mas minta maaf mak tak boleh masak eh hey, kamu kamu muntah dalam lauk aku tukang pergilah ke depan biar aku je masak oh, bila dah siap semua mak mertua panggil leha mai makan mai dah siap eh, lu, dia kita makan ngak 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 tak ada muntah pula kamu ya kita tuan nampak benar nipunya Ah, lepas tu tuan-tuan, dia beranak satu hospital dengar. Sakit. Sakit. Suami ni naik bulu rumah tak larat dengar orang tuan ni. Nurse sampai marahlah lah. Hei, orang lain pun sakit juga. Diam lah. Oh, sakit. Beranak juga. Lapan jam taruh nyawa. Jangan komplain kak. Amanah. Dah dapat anak. Datang si suami dekat katil. Mama kita dapat gegel. Sakit bang. Seksanya bang. Saya tak nak beranak dah bang. Cukuplah seorang. Kalau abang nak anak abang je beranak. Saya tak nak lah. Tapi Allah, dia maha bijak. Bila dapat anak, anak dukung dia. Dia dukung anak riba, anak, anak nyusu kan dia. Oh, seronoknya. selagi lagi anak tu pipi macam pau. Eh, geramnya. Rambut pula terpacak pula. Ya Allah, turun siapa rambut kau ni? Eh, seronoknya tengok jari anak tu comel-comel macam kacang. Comelnya, ya Allah. Nak anak lagi lah. Beranak pula, tuan-tuan. Masuk hospital, jumpa nurse yang sama juga. Hari tu kata dia tak nak anak, beranak juga. Kata dia nampak, tuan-tuan. Ya Allah, Ya Rahman, susahnya bila mengandung, bila ada anak, anak nak kena jaga, mak metu nak kena jaga, suami nak kena jaga, masak dia. Basuh kain dia, ngemah rumah dia, ngemah katil dia. Akak-akak jangan komplain. Itulah amanah Allah pada kita. Abang-abang. Dulu kita bujang senang naik RZ pusing kampung. Sekarang dah kahwin. Isteri di belakang. Jangan duduk tinggal. Naik RZ sekali. Congek begitu. Isteri gemuk. Gini ni buruk. Jangan duk komplain kamu ni berap. no. Jangan. Itulah tanda kita bagi dia makan. Akak-akak kalau tengok menantu kita dah besar, itu tandanya anak kita bagi dia makan. Bagus punya anak. Dulu pinggang 24, sekarang 42. Astagfirullahalazim. Sehat betul. Allah Ta'ala jadikan kita sebagai suami, pemimpin dalam rumah tangga. Amanah. Isteri tak reti semayang. Suami kena ajar Abang, kita dah kahwin lama dah. Berapa ramai, berapa ramai yang tanya isteri. Mai baca Fatihah, abang nak dengar. Mai baca tahiyat, abang nak dengar. Nanti Allah soal di hari kiamat, abang tak ajar. Akak-akak, jangan malu. Abang, tolong cek bacaan Fatihah saya. Abang tolong cek wuduk saya. Abang tolong cek tayamum saya. Isteri mengandung sembilan bulan kali ketiga. Duk menjahit. Sembilan bulan duk menjahit. Sembilan bulan dua hari duk menjahit atas kursi. Tiba-tiba air keluar. Air ketuban tu keluar. Abang. Air dah keluar. Ajumlah ah, ke hospital. Ish, kalau macam ni abang, lagi enam jam abang, buat apa duduk sana? Biarlah saya nak jahitkan dulu. Tiba-tiba azan zuhur. Abang, hmm, dah masuk zuhur. So, kena semayang tak? Air dah keluar. Zuhur dah masuk. Saya kena semayang tak abang? Mana aku tahu kamu punya. Apa yang aku tanya aku pula? Oi, abang-abang tak boleh jawab macam tu bang. Ini amanah dari Allah bang. Nak semayang ke tidak? Tu belum masuk lagi tuan-tuan. Isteri ni ada kencing manis ke darah tinggi ke apa ke. Kena tahan pula uat. Dia tebuk di sini masuk jarum. Doktor masukkan jarum. Masukkan intravenous drip. Dah buah jarum lapik pula dengan pelekat. Pita pelekat plastik. Abang, saya kena semayang tak? bukan dia sebab nifas dia demam ke dia sakit lah contoh nak semayang macam mana bang tangan saya ni ada jarum kalau saya buka plastik nanti darah keluar kalau saya cabut nanti nurse marah macam mana abang mana aku tahu kamu punya abang tak boleh cakap macam tu sebab tu tuan-tuan nanti bila masjid kita dah siap repair benda yang kita kena buat ialah kursus semayang kalau belum buat Amin ha, tak penganjur kita ni. Saya nak baca penganjur pun tak lalu. Punya panjang penganjur pun. Buat kursus maya. Ha, ni orang muda. Hei segak-segak. Dia orang ni orang muda kita ni. Macam mana nak semayang atas kerusi? Sebab kita ni makin tua. Asal semayang bawa kerusi. Asal kerusi semayang. Begini usung. Ni. Dari rumah usung. Hoi, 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 usung. orang ni. Ha, tapi bila datang masjid, dia terus duduk atas kursi dia semayang. Berjalan boleh. Naik tangga boleh. Bila semayang duduk. Allahuakbar Akbar. Hai, bang. Ya betul bang. Iyalah saya sakit pinggang ustaz. Pinggang saya operate. Nanti kalau saya berdiri, saya rukuk berdiri, tu koyak jahit dia ustaz. Tak, soalan dia, abang dari rumah berjalan. Abang bawa kursi. Abang boleh berjalan. Kenapa bila takbiratul ihram, Abang duduk. Abang kena berdiri dulu. Baca petihah pun berdiri dulu. Bila nak rukuk, baru duduk. Nak sujud, baru duduk. Ah, tak tahulah, saya tak tahu lah. Saya tak tahu lah tu. Tapi saya sakit lah. Memanglah abang sakit. Tapi abang boleh berjalan. Yang kena duduk terus, abang lumpuh. Langsung tak boleh berjalan. Duduk je. Diri tak boleh. Ha, duduk lah. Macam saya jumpa satu orang semayang sebelah saya berdiri. Bila dia rukuk. Aduh. Sami Allah. Aduh. Bila sujud. Allah. Aduh. Saya ni tak khusyuk lah. Rasa nak tengok je muka dia. Apa hei kamu ni? Dia baca Rabir Firli Warham ni. Aduh. Oh, aku siku dia ni kan. Habis-habis salam. Terus tanya dia. Kenapa bang? Aduh-aduh kenapa? Dia tunjuk kaki dia. Besar-besar ini bengkaknya tuan-tuan. Oh gaut. Gaut ni kena kipas angin pun sakit. Pijak sakit. Tekan sakit. Tambah pula duduk hai Duduk sengit. Kaki dia pula orang dah sana pijak pula. Duduk punggung dia. Oh, Wah, oh, sudah tuan-tuan. Saya kata abang, sudah sakit macam itu, duduklah atas kerusi. Jom tuan-tuan, kita buat kursus. Kursus solat orang sakit. Saya macam-macam benda bila saya buat kursus mayang tuan-tuan. Soalan macam-macam. Ustaz. -macam. ah uh, macam mana kita nak semayang di hotel? Mm -hmm. Sebab hotel, Ustaz maklum lah kan. Kadang-kadang orang masuk dalam hotel tu pakai kasut semua kan. Kasut pula berjalan, orang rata pijak macam-macam. Duduk dalam hotel kan. Pakai kasut lah apalah. Kita tak lah orang Islam ke tak Islam kan. Soalan saya, kalau kita nak semayang, atas-atas kapet dalam hotel tu, ke lantai tu, boleh ke semayang Ustaz? Sebab uh, dah macam-macam orang pijak kasut lah semua kan. Selagi tak nampak najis, tak ada najis, abang semayang lah. Ambil sejadah, semayang. Masalah dia dalam hotel tu tak ada sejadah Ustaz. Kentuala pun boleh. Kentuala hotel tu. Tak Tak Takut pula hotel tu marah. Jangan bagi tahu Ustaz senyap sudah. Janganlah lura benda sangat ni minta izin lah saya. Apa-apa ha? sembahyang je lah. Jadi saya Ustaz, saya takut bila kita sembahyang tu kan. Dia orang pijak kan. Kita macam di masjid tak apa kan. Tapi ni ni ni. Jadi saya sembahyang atas tilam. Tilam apa? Atas katil tilam tu lah. Ha, betul? Ha, sebab dia orang takkan pijak dengan, kasut kan nak tu. Abang tahu tak, bila abang sembahyang atas tilam, tilam tu spring. Abang tak tetap kedudukan berdiri tegak tidak? Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Buat ayah abang rukuk ke depan tau. Abang dah tak tetap mana boleh bang. Spring. Dan abang tak tahu ke atas tilam tu lagi banyak benda-benda asin dalam tu. Tak benda faham, faham, tak faham sudah. Abang duk kira hak tu Dia semaya atas tilam spring tu. Bila spring tu tentang goyang-goyang eh. Ada satu makcik tanya, Ustaz nak tanya, Uh, baru ni ada satu ustaz Mengajar kita orang lah, ustaz, uh, Dia mengajar uh, Dia kata orang perempuan Kalau semayang tak pakai baju dalam Batal semayang dia Saya tanya kenapa batal Sebab dia kata pergerakan lebih Tiga kali Macam mana Dia kata sebab bila tak pakai baju dalam Pergerakan tu banyak Allah dah bergerak Bila rukuk Allah bergerak Sami Allah pun Allah bergerak. Saya kata akak, ah, itu pergerakan semula jadi kak oi. Duk saja pun dia bergerak kak oi. Gelak lagi bergerak berjalan bergerak. Yang salahnya yang batalnya kalau kak tengah semayang, kak pi kocak dengan tangan duk gerak. Ah itu baru batal. Tak ada kerja apa duk kocak. Itu baru batal pergerakan tangan, bukan pergerakan dada tu. Tu lah kak tak takut lah kata batal semayang susah lah kami. Kak semayang tak pakai judul alam. Lah ni kalau ustaz tu datang kak kak tanya kat ustaz tu, ustaz semayang pakai seluar dalam tak? Lah. Yang ustaz latar-latar tu tak apa pula. Duk kira kami, dia tu tak apa pula. Hei tuan-tuan, oh, pipi semayang belajar semayang. Pasal apa yang saya sebut pasal semayang ni? Paksai intisari yang paling penting dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ialah sembahyang. Allah bagikan perintah sembahyang nunu nu, di atas. Bila sebut di atas, hebat. Macam kita lah, ni arahan siapa ni? Orang atas. Siapa yang kata ni? Tak tahu orang atas suruh. Kalau hak di dunia ni bila sebut orang atas pun kita hormat. Semayang tu dari atas Allah Ta'ala bagi. Yang puasa yang kita nak sambut sebulan lagi ni. Malaikat Jibril turun. Kutiba alaikum musliam tu. Kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tatakun. Yang tu malaikat main hantar. Jibril main hantar. Arahan dia Jibril main main main. Tapi semayang tak. Muhammad Nabi kita diangkat. Allah bagi perintah solat. Masya Allah. Hebat tuan-tuan. Tiba-tiba bila dapat dekat kita, kita tak bangga dengan solat. Tak rasa seronok dengan sembahyang. Tak rasa berdebar bila meninggalkan sembahyang. Rasa relax, tak sembahyang. Main bola, tak sembahyang. Nikah, tak sembahyang. Akad nikah pukul 12, balik rumah pengantin pukul 1. Makan-makan layan-layan pengantin tetamu semua pukul 4.30. Rehat masuk dalam bilik, bergambar pula dalam bilik. Habis bergambar pukul 5, 5.30 pergi ke Padang pula, bergambar di Padang pula. Zuhur terlepas, asar terlepas. Bila tanya pada pengantin, kenapa awak tak semayang zuhur? Ya Allah, saya make up daripada pagi tau. Mahal tau. Kalau saya semayang macam mana make up? Tanya pada pengantin lelaki. Kenapa awak tak semayang zuhur? Saya jamak. Oh. Orang mana? Alor gajah. Oh. Jauh tu. Jauh gila tu. Tanya pada bapa pengantin. Kenapa pak cik tak semayang? Ustaz kiralah lah. Ramai tetamu. Kalau saya semayang 20 minit ambil wuduk semua, berapa saya dah terlepas salam seluk? Oh, sudah pula. Makcik kenapa tak sama? Ya Allah, adik-adik makcik dari Kedah datang pula Pinang pun datang. Dari Perak pun datang. Itulah makcik sibuk bungkus lauk bagi kat dia orang balik. Dia orang nak balik tu selepas Zuhur tak pula nanti kodok Tuhan pun faham makcik sibuk. Dia tengok Tuhan tu pak sedara dia ke mak entah sembah yang tiang agama ingat padanya selalu nombor satu jangan tinggal semayang israk israk merah israk merah nanti bila dah repair siap masjid kita jom kita penuhkan dengan semayang insyaAllah entah saya bila sampai dalam kampung tuan-tuan Felda tuan-tuan ni Allah saya sampai malam Kali kedua saya sampai Kali pertama bila? 2000 5 tahun lepas Saya tengok bersih lah Felda tuan-tuan ni -tuan. Jalan bersih Rumah cantik Tu datang malam Datang siang lagi bersih Seronok lah tuan-tuan Kita minta supaya Perpaduan kita Kasih sayang kita Sama-sama kita Dalam Felda ni Kekal dan salah satu tempat untuk mengekalkan kasih sayang dan mendapat rahmat daripada Allah, masjid. Sebab itu Allah Ta'ala menggerakkan Nabi Muhammad daripada masjid ke masjid. Masjid Al-Haram, Masjid Al-Aqsa. Kenapa Allah tak bawa Nabi Muhammad daripada pasar ke pasar? Market ke market? Banyak lagi tuan-tuan. Padang ke padang, kurma ke kurma. Ladang kurma ke ladang kurma boleh je. Ya? Tak. Allah pilih satu tempat yang mulia. Masjid Al-Haram ila Al-Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa. Al Menunjukkan bahawa kita bertanggungjawab untuk memakmurkan masjid. Rumah Allah. Allah bagi kita masjid. Dan kita bersyukur kita dapat masjid. Saya ceramah di Jepun. Nak dapat masjid susah mereka. Saya naik kereta. Dia orang bawa saya nak ceramah. Parking. Saya tanya mana masjidnya? Tak nampak pun. Kedai banyak Rumah kedai bangunan. Dia kata ada. Bawah tanah. Lah. Masjid bawah tanah. Entah. Turun tangga, bicara mau bawah masjid di Kobe, di Jepun. Tapi tetap diperjaga. Sebab tak boleh nak buat masjid di atas. Kita masjid atas bukit. Kemah tuan-tuan. Speaker pun ada tu. Tempat dia orang tak ada speaker macam kita. Kena senyap. Pencemaran. Tak boleh. Bunyi. Kena hormat orang. Tuan-tuan ni azan lah. Bagi zuhur azan, asal azan, datang semuanya. Ada satu negara saya pergi ceramah, azan tak boleh pula. Tak boleh pakai mikrofon tu, speaker tu tak boleh. Saya pun duduk dalam masjid tu duduk tengok, bila nak azan ni? Eh? Rupanya tuan-tuan, dia naik atas tangga, dia naik atas bumbung masjid, dia azan atas bumbung. Guna suara dia, Allah, Sian untuk bila tu. Orang Pakistan Allahu Akbar Allahu Akbar Berapa ramai dengar tak? Kita bersyukur kita duduk dalam negeri kita ni Boleh ceramah macam ni Boleh semayang macam ni Allahu Akbar Satu negara Islam Saya pergi ceramah Tak boleh ceramah di Padang macam ni Tak boleh tak boleh. Dalam. Padahal negara Islam. Lepas tu bila saya pergi lagi depa bagi tahu ustaz kita buat dekat padang. Ha? Boleh pula dekat padang. Hari tu tak boleh buat. yang ni boleh ustaz. Pasal apa boleh? Sebab kita ceramah dekat dataran padang kita bangunan kedutaan Malaysia. Oh memang boleh lah. Eh? dalam pagar ni tuan-tuan ni. Kedutaan Malaysia. Saya ceramah. Itulah kali pertama saya ceramah di negara dia orang. Ceramah di Padang macam ini. Itu pun dalam kompaun kedutaan Malaysia. Tu pun tak boleh nak ceramah dengan seronok. Pasal apa? Kami terbang duduk lalu atas tu. No. Dekat dengan airport. Saat-saat lalu. Saat-saat lalu. Lengah tengkuk saya orang tak ni. Tapi kita bersyukur. Kita boleh buat ceramah macam ini. Bukan setakat ceramah. Air menera pun diedarkan. Cuma bahagian depan ni je ya, dapat. Hak belakang tak dapat lagi. Okay? Bila nak bagi ni aku nak balik lah. Sabar asal lo nak habis lah. Tak? Maka jagalah nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Lepas ni, pengajaran kita lepas ni tuan-tuan, kita nak semayang. Apa yang kita nak ambil daripada Mi'rat Ibrah ni? Semayang. Pertama. Ada orang tanya pada saya Ustaz, apa makna khusyuk? Saya nak khusyuk dalam semayang Ustaz. Saya kata saya pun tak tahu khusyuk tu apa. Kalaulah saya tahu khusyuk tu apa, maknanya saya tak khusyuk. Cuba tuan-tuan, cuba tuan-tuan ingat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya Allah khusyuknya. Ar-Rahman ar Rahim. Tak ingat apa langsung loh. Bagus kali ni sembahyang. Iya kan Abdul Wahab iya. Oi khusyuknya. Khusyuk lah. Bila tuan-tuan perasan, tuan-tuan khusyuk, itu tandanya tuan-tuan tak khusyuk. Sebab tu saya kata saya tak tahu khusyuk tu apa. Apatah lagi kalau betul tak khusyuk. Tengah-tengah semayang, Allahu Akbar, ambil lalu. Wiwa, wiwa. Leha beranak dah, Pak. Nampak tak? Lagi tak khusyuk. Jadi nombor satu khusyuk. Bagaimana nak jadi khusyuk? Tolong baca, dengar pada telinga sendiri. Yang jadi macam-macam ingatan tu. Pak saya tuan-tuan baca berbisik. Allah, Allah, Bismillah. Alhamdulillah. Itu ah, yang teringat tu. Itu yang teringat tu. Hari Sabtu ni kena rumah dia. No, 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 no. Siapa catering tak tahu. Tuan-tuan no, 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 no. tak dengar. Lepas ni, tuan-tuan dengar pada telinga sendiri. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Dan bila tuan-tuan dengar, tuan-tuan ikut bacaan tu. Hayati bacaan tu. InsyaAllah tuan-tuan takkan lari daripada semayah. Khusyok. Subhanallah Rabbiyal A'la wa bihamdi. Sebab ada yang baca bisik. Alhamdulillah. Mali. Pukul 4 pagi semayang tahajud. Kia mulai. Suami tidur atas kata. Isteri. Haa, lagi tutup dengan selimut suami dia. Puaka ni yang rapi. Ah, sudah. Jangan pandang belakang. Kalau Allah. Takut lelaki dia orang tak Cuba baca elok-elok. Kulhu Allahu ahad. Allahu samad tapi janganlah makcik baca kuat. Qul huwallahu Bangun satu felda. Hajah mana pula lah baca semayang kuat ni? Satu khusyuk. Nombor dua. Kalau selama ni kita semayang di rumah tak pernah pakai songkok kopiah. Mulai hari ni pakai kopiah. Makroh pakai kosong. Tak? Ada yang semayang pakai singlet Sangkut kain pelekat Bulu ketiak sejengkai Allah Wa'akbar Tapi bila tetamu datang Baju cantik Bila datang ceramah Baju segak. Bila semayang Singlet sangkut Allah Apa? Akak-akak sediakan baju untuk suami kita semayang di rumah Abang pakai jubah Maya pakai singlet Messi pula tu. Saya Ronaldo, awak tu Messi. Tak mau dah pakai baju lengan pendek, pakai jubah. Cantik Allah kata khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ayun cantik-cantik nah bang apa jadi imam. Pakai cantik. Saya pun pakai telekor apa ni? Siti Rabi'ah. Cantik telekor ni bang. Kadang-kadang kita tak ingatkan suami kita. Dia ikut suka dia. Pakai kemplekat, kemudian dia campak. Satu lagi nak sembahyang asal, dia pakai balik. Yang dia gulung belah zuhur tadi atas, dia pergi ke bawah pula dah. Itu yang terconget ke atas. Tu. Berkedut seribu pun. Alhamdulillah Ustaz. Hmm. Suami akak, sejak balik umrah, uh, dia sembahyang pakai jubah. Bagus. Itulah perubahan kita. berubah sangat. Oh, tapi dia dia jubah tapi dia tak butang lah dia kata panas. Oh. Dia pakai kain di dalam, tak pakai. Seluar jerut yang panjang tu tak pakai. Semata-mata jubah lah. Butang pun tidak. Ah ha, butang pun tidak. Allah kau oi. Tak sah semayang. Apa tak sahnya ustaz? Dia pakai jubah. Memanglah. Waktu dia berdiri sah. Waktu dia rukuk kak dia tenganga butang ni. Terbuka sebab tak ada butang. Akak nampak? Hari tu ada nampak? Ah ha, sudah nampak. Bukan kata akak je nampak, suami pun nampak. Waktu dia rukuk dia pun nampak. Rasa macam pernah tengok. Ah ha, sudah tuan-tuan. Tapi di mana ya eh? kata dia? Maknanya masih belum menutup aurat. Walau pun pakai jubah. Lepas ni abang-abang kita datang masjid pakai cantik-cantik. Akak-akak pakai cantik-cantik. Terlekung yang tak lalat buang koyak buang. pi buat Buatkan buat kain buruk. Tak lalat penuh ni. ni. Dekat baju ni. Kain terlekung baju terlekung tu. Kita tanya dia makcik. Banyak tak lalat tu. Ha. Tak lalat tak apa Ustaz eh. Basah ke apa yang jadi tak lalat tu. Ailio makcik. Kenapa Ailio? Kenapa Eh, dalam dah masa tengah semayang, mana boleh telan Elio? Batal. Batal kenapa? Yelah, Elio kan boleh telan. Itu yang makcik biar dia menjejeh keluar tu. Oh, sudah. Waktu semayang, boleh telan Elio. Bismillahirrahmanirrahim. Telan lah. Yang tak boleh, kalau Elio kita ni ada sisa makanan. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Daging tadi ni. Dia telan tuan-tuan. yang tu batal lah. Jangan buat hair. Ataupun air tu dah jatuh ke bawah. Dah keluar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dia seduh balik. Uh, dia seduh. Ah, sudah. Hei ya Allah. Telekung beli kat Vietnam. Simpan telekung anak bagi Siti apa Legayah pun Simpan duk pakai telekung buruk. Mulai malam ni pakai hak lawa-lawa. Eh sayang ustaz. Oh, anak bagi telekung Siti Rogayah. Pakai mak ngah eh buat mak ngah mati. Isteri baru pakai. Mak ngah tak nak pakai. Mak ngah meninggal, suami menikah baru. Datang isteri baru abang cantiknya telekung ni. Abang belikan untuk sayang. Eh nampak. Ha, padah muka kita. Kita pakai kapan. Dia pakai telekung tak Saya nak lepas ni tuan-tuan. Kita sediakan bilik semaya khas dalam rumah kita. Telekung yang khas. Sejadah yang khas. Kita buat yang terbaik untuk Allah. Macam di masjid kita. Kalau masjid kita kapek dia Allah. Adanya kapek guni tuan-tuan. Bulu-bulu dah habis dah. Tinggal guni punya kerah. Turun-turun sujud. Aduh. Wah oh, sudah. Jom kita pakat-pakat. Kita tolong masjid kita. Biar dia seronok kita semayang. Tak ada aircon. Kita boh aircon. Tak ada kipas. Helikopter punya kipas. Kita pasang. Bagi seronok. Letakkan segala yang cantik-cantik di masjid kita. Pintu tandas tak ada. Beli pintu baru. Saya pergi masjid mana tuan-tuan. Pintu tandas dia berlubang besar. Bila saya duduk je. Ya, wow nampak tuan-tuan. Orang menampak saya. Saya nampak orang. Jenuh saya panggil PA saya. Tutup lubang tu. Dia begini berdiri depan tuan-tuan. Eh. La ilaha illallah. Ada masjid tandas dia. Pintu dia tak ada selak. Okay, tak ada selak. Jenuh tuan-tuan. Jadi abang-abang kalau Cara nak bagi selak, bawa pen. Senang selak. Kalau tak ada pen, buka kain pelikat, sangkut kat atas. Maknanya orang tahu, kita di dalam. Kena orang jahat, dia buat lari kain pelikat. Oi! Sampai ke subuh, duduk menung dalam tu. tu, tu. Eh, hey, ya Allah. Biar cantik tanda kita. Baru ni saya pergi tanda satu masjid nak pergi ke Kelantan, di Greek. Tanda dia, lima bintang. Dapat anugerah tersangat bersih. Saya singgah tuan-tuan saya sembahyang. Aku nak rasa macam mana bersihnya tuan-tuan. Memang bersih gila tuan-tuan. Boleh duk bersila makan nasi tu. Kita tak boleh ajar orang buat kotor di tandas kita. Sekali orang buat kotor, orang akan buat-buat. Jangan ajar conteng. Seorang menconteng, lepas tu ramai menconteng. Ditulis tu, Ustaz Kazim bodoh. Datang orang lain, Ustaz Kazim bodoh. Engkau lah bodoh. Naik orang ketiga pula, jangan menconteng. Sama je tuan-tuan ni. Kita jaga masjid kita ni tuan-tuan. Jangan gaduh-gaduh pasal politik. Jangan berpecah belah pasal ideologi. Kita satu je. Kita Islam, kita umat Nabi Muhammad, kita jaga Islam, kita jaga umat Nabi Muhammad, kita jaga perpaduan kita supaya rahmat Allah turun. Sebab tu nama dia jamaah. Dan benda yang paling kuat yang kita kena buat ialah subuh. Nabi kata man sallas subha fa fi zimmatillah. Siapa yang sembahyang subuh Allah jaga dia. Jadi macam mana nak bagi orang datang sembahyang subuh? Allah senang ya tuan-tuan eh? Buat kenduri tiap-tiap subuh. Setiap pagi jamuan. Satu masjid Siapa datang semayang subuh, budak-budak dapat RM5. Penuh masjid. Yang remaja RM10. Baru ni viral. Orang kaya mana tu? Bagi RM5, RM5 lepas semayang. Ustaz itu rasuah. Lantak je lah tuan-tuan. Janji kau datang. Saya buat di masjid saya. Mana-mana budak yang datang semayang Jumaat, saya kumpulkan bahagian belakang masjid. PA saya tu nama Baharudin. Saya bagi lima ringgit, kau bagi seorang satu. Yang bukan budak pun beratus sekali. Begini. Okey. Minggu depan nak tak duit? Nak. So, jangan bising. Boleh? Boleh. Yang kedua datang awal. Boleh? Boleh. Yang ketiga mesti buat sah elok-elok. Boleh? Boleh. Yang keempat, Abdul Samad. Ya Ustaz, engkau ketua dia orang. Siapa yang bising ambil nama. Minggu depan tak dapat duit. Baik Ustaz. Diam. Entah. Oh, tebah Jumaat. Diam. Imam heran pula. Apa saya tak tak bising eh nampak dia heran. Kita kawal dia orang. Sebab tu Nabi kata, cara yang paling mudah nak tarik hati orang, wa'at'imut ta'am. Bagi orang makan. Bila bagi makan, tuan-tuan, mula-mula masjid keluar duit. Lepas tu, akan ramai orang sponsor. Yang ini yang saya buat di sekolah saya, setiap bulan Ramadan, sepanjang bulan Ramadan, 30 malam, kami mengadakan kiamulain bermula malam pertama. Jadi masjid kita boleh buat. Malam pertama dah Qiyam Mulail. Bukan sepuluh yang terakhir. Kalau tiap-tiap malam Qiyam, agak-agak jumpa dah Lailatul Qadar. Insya Allah Saya dah buat masuk tahun yang ke-17. Asalnya lapan orang je. Sekarang hampir empat ratus orang datang. Dan sahur disediakan percuma Berbuka disediakan percuma Yang saya tak sediakan ialah makan tengah hari Yang tu tak sedia Jadi apa kata tuan-tuan kalau masjid kita ni boleh siap sebelum Ramadan Kita buat Ramadan nanti hangat Hangat Imam yang terbaik Tengok adik kita tu oh, baca sedang Dah lari dah balik dah. Suruh dia jadi imam. Rakaat pertama lain baca dia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مغير ركع ولا لين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينْ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ habis ركعات rakaat dia tanya مأموم makmum Oh haramnya tu imam tak ni. Lepas ni kita buat hak terbaik. Jangan laju yang terawih. 10 minit habis 20 rekaat. Allahu Allah akbar. Amin. Allahu akbar. Amin. Allahu akbar. Hang ni semayang apa? Saya duk tengok dalam YouTube. Tuan-tuan tengok tu. Di negara seberang. Gila punya laju. Allahu akbar. Allah amin ke ah, nasib. Baik ahad tu kita faham. Buat dia sebut Rabu. Hei, ya Allah. Ada yang slow sangat. Alhamdulillah. Kita dah masuk tu keluar balik. Bla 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 bla. Bentar. Ini kodoh belah tak habis ni. Kan? Jom kita buat yang terbaik. Sebab mungkin ini adalah Ramadan terakhir kita. Berapa ramai kawan-kawan kita yang tak sempat sambut Ramadan. tah kita pun tak sempat. Jadi kalau Allah izinkan kita, mungkin ini yang terakhir Ramadan kita buat persembahan yang terbaik untuk Allah. Sebab benda yang paling awal Allah hisap ialah sembahyang. Kita belajar hukum-hukum insya-Allah. Lepas ni kalau tuan-tuan nak jemput saya lagi, saya tak mau ceramah. Saya nak ajar buat klinik solat. Senang. Pukul 9 pagi, habis pukul 12. Makan tengah hari, makan nasi. Pukul 3, sambung balik. Sampai petang. Belajar buat semayang. Tu Imam tu, dia tahiyat, tak cicak ada kat tapak kaki dia. Bila at-tahayya, at-tahayya, tak cicak. Macam mana nak bagi tahu? Tu bila nak bagi tahu macam mana? Tak cicak dah. At-tahayya tu lu. Tak cicak at-tahayya. Tak cicak lah. Tak cicak, cicak kaki tu. tuan ingat Imam faham tak? Batal lah semayang kita. Orang sebelah pula. Mana boleh cakap? Tai, mana boleh cakap? Sebut subhanallah. Tiga-tiga batal. Dia kena sebut subhanallah. Subhanallah. Tu imam buat bodoh. Eh? Atahiyah. Tuan -tuan. Apa subhanallah pun? Subhanallah. Betullah Betul lah rokat kedua tahiyat pun masalah. Subhanallah. Apa? Ah oh, sudah tuan-tuan eh? Macam mana cara nak bagi tahu dia tu ada tik cicak? Sebab tu orang tak nak jadi imam. Padahal balik haji tak yerti jadi imam. Padahal balik umrah, serban Madinah, jubah Madinah, baru dua hari balik umrah. Celak tebal ni. Datang nak sembahyang Zuhur. Imam sakit perut tak datang. Tok Bila pandai dia pegang mikrofon. Saya nak komat. Ah ha, Tengok hamba Allah ni baru balik pada Umrah. Ah ha, ya, din. berkat dia ambil berkat. Din. Jadi Imam dia balik Umrah. Din. Sereta-mereta batuk. Sakit kak. Punya tak nak jadi Imam. Baik sebut COVID tu. Senang. Aku COVID ni lagi senang. Jom tuan-tuan. Kita dah lama takkan tak boleh jadi imam untuk isteri kita. Dah lima puluh tahun kahwin. Tak pernah jadi imam. Besok jadi imam. Semayang zuhur. Ya. Ha? Main ah dengan abang. Ya Allah. Kejap bang. Kejap. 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 Berlari ke bilik air tu. Kejap. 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 Semayang jadi imam. Ya Allah bersyukurnya. Ya Allah. Pilihan yang tepat. Suami jadi imam. Ya Allah. Allahu Akbar. Tengah-tengah semayang tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Dia baca kuat pula dah. Semayang zuhur. Isteri kata. Tak tepat juga tuan. Huru hara. Habis-habis semayang. Asal dan tingkau pula imam. La ilaha illallah. Jom, tuan-tuan. Ceramah, ceramah lah. Isra' Merak, tiap-tiap tahun dah. Jom kita buat daripada tau ta apa nama tayamum berwudu ambil wudu gunakan kasut macam mana nak buat macam mana kita ni nak pakai kuf semayang guna kuf pakai kasut kena belajar bagaimana kita nak semayang atas kereta atas bas atas kebel terbang ada orang semayang atas bas tempat laluan orang sit sit laluan tu dia semayang tengah-tengah tu Allah Akbar. Bah, bah berek tu tuan menggelongsor dia. Bung. Rebo bah kata rasa macam orang lalu tadi orang lah tu depan tu. Jom kita belajar sembahyang. Sembahyang sangat simple. Cuma kita saja yang tak faham. Jadi tuan-tuan saya last ceramah di sini 5 tahun yang lepas. Kita jumpa lagi 5 tahun akan datang tuan-tuan. Terima kasih pada pihak penganjur, terima kasih pada Dato